Baik, terima kasih Ismail dan Zuhaida di studio Selamat Pagi Malaysia. Assalamualaikum, berlintas langsung ke Langkawi seketika untuk cerita pagi hari ini adalah untuk saya berkongsi kepada anda tentang pembelajaran dalam talian, khususnya belajar-belajar di Langkawi dalam pelbagai peringkat antara sekolah rendah maupun sekolah menengah. Ia susulan Perintah Kawalan Pergerakan yang telah pun dikeluarkan oleh Kerajaan Malaysia yang mana mahukan semua institusi persekolahan ditutup. Jadi ianya juga harus diberi pujian dan juga pandangan kepada para guru yang terus menyalurkan maklumat dan juga pendidikan kepada para pelajar yang berada di rumah menerusi pembelajaran dalam talian. Baik, perinciannya bersama dengan saya pada ketika ini ialah salah seorang guru dari Langkawi, iaitu Cikgu Masyitah Abdul Malik. Assalamualaikum Cikgu. Waalaikumsalam warahmatullahi taala wabarakatuh. Okey, baik Cikgu, mungkin Cikgu boleh berkongsi dengan kami di RTM bagaimana proses pelaksanaan pembelajaran dalam talian ini yang selama ini telah pun berlangsung. Baik, semenjak pelaksanaan Perintah Kawalan Pergerakan ataupun PKP ini berjalan, para guru masih meneruskan tugas ataupun tanggungjawab menjalankan pembelajaran, ya, terhadap memastikan pembelajaran berterusan terhadap pelajar berlangsung, khususnya dengan menyahut iaitu saranan daripada Perdana Menteri Malaysia sendiri, iaitu Tan Sri Muhyiddin Yassin, yang telah berucap ataupun menyampaikan pesanan dalam ucapan beliau pada 10 April 2020 yang lalu, iaitu para guru di bawah Kementerian Pendidikan Malaysia perlu memastikan pendidikan, iaitu proses pengajaran dan pembelajaran, iaitu PDP, berlangsung dalam talian ataupun disebut juga sebagai home-based learning, bagi memastikan pelajar-pelajar tidak ketinggalan dalam pelajaran sepanjang tempoh PKP ataupun sehingga sekolah dibuka. Jadi para guru mengambil inisiatif dengan kemudahan yang disediakan menjalankan PDP dalam talian, sama ada dengan menggunakan kemudahan sedia ada di pihak guru dan juga mengambil kira kemudahan pada pihak pelajar, iaitu kami biasanya menggunakan kemudahan aplikasi WhatsApp, Telegram, juga kemudahan lain yang lebih ke depan, iaitu Google Meeting, Google Classroom, Zoom Meeting, bagi memastikan PDP ini berlaku walaupun dalam talian. Cikgu juga merupakan seorang ibu kepada anak-anak cikgu sendiri. Bagaimana cikgu melihat cabaran proses pembelajaran dalam talian? Baik, sebagai ibu, memandangkan saya mempunyai 4 orang anak, 3 orang sedang menuntut di universiti dan yang bongsu masih lagi di sekolah menengah, ya, tingkatan 3. Saya melihat mereka juga melalui proses PDP dalam talian ini setiap hari, boleh dikatakan setiap hari, dari pagi hingga ke malam. Bagi yang menuntut di universiti, memang mereka mengikuti menggunakan, ya, kaedah pembelajaran dalam talian, iaitu Google Classroom, juga yang banyak digunakan adalah Zoom Meeting, ya. Dan anak saya yang bungsu biasanya akan menggunakan kaedah yang lebih mudah, iaitu WhatsApp, Telegram, dan juga menggunakan kaedah Google Drive. Ya, walau bagaimanapun terdapat cabaran, iaitu apabila kesemua berada di dalam sebuah rumah dalam tempoh PKP ini berlangsung, berlaku iaitu proses pembelajaran bersendirian, iaitu perlu berada di tempat yang sesuai untuk mengikuti pembelajaran, ya, dalam talian tadi. Jadi mereka perlu berada di tempat yang tidak mengganggu, yang tidak mengganggu proses PDP berlangsung, ya. Sebagai contoh, anak-anak saya untuk mengikuti Zoom meeting mereka perlu berada dalam situasi tenang, ya, tanpa gangguan, supaya kesemua penjelasan dapat mereka terima, dan untuk menyelesaikan tugasan. Jadi mereka akan berada dalam bilik masing-masing, ya. Walau bagaimanapun, bagi ibu bapa yang mungkin rumah mereka
mempunyai masalah ruang, ya, jadi akan menyebabkan anak-anak menghadapi masalah lah untuk meneruskan PDP dalam talian ini. Ya. Baik cikgu, terima kasih atas perkongsian itu bersama dengan kami. Jadi kepada para pelajar di luar sana, terus belajar di rumah meskipun cara pembelajaran anda telah pun berubah. Kepada anda di luar sana, terus pastikan anda melakukan semua perkara yang boleh memastikan terputusnya rantaian COVID-19. Suka juga untuk saya mengambil kesempatan ini untuk mengucapkan selamat menyambut Ramadan kepada Muslimin dan Muslimat. Jadi Ismail Syedah, saya kira itu saja langsung dari Langkawi. Kembali ke Angkasa Puri, silakan.